Baiklah sekarang cikgu akan menerangkan berkenaan dengan amanah saham. Okey sikit cikgu nak bagi penerangan perbezaan antara pelaburan saham dengan amanah saham. Katalah uh, pelajar uh, memang dah tahu nak beli saham apa. Uh, katalah pelajar ni adalah seorang pelajar yang uh, bagus. Uh, jadi pelajar ni dah study berkenaan dengan banyak perkara, berkenaan dengan saham dan setelah membuat pengkajian selama berhari-hari, maka pelajar ni dah confirm dia nak beli saham. Uh, contohnya saham syarikat Petronas sebagai contoh. Jadi dengan menggunakan wang simpanan dia, eh, dia ada simpan duit banyak ni. Duit raya, apa semua, duit belanja sekolah pun dia simpan kan. Semata-mata nak beli saham Petronas ni sebagai contoh. Maka dia bolehlah pergi ke uh, tempat yang kita panggil sebagai stockbroking broking firm. Jadi stockbroking broking firms ni um, ada beberapa tempat yang kita boleh pergi ya dan sebagian daripada nama tu mungkin Uh, pelajar tak pernah dengar sangat tapi tak apa. Uh, kalau nak cari yang mudah ya kalau macam contohnya uh, dekat Maybank eh kalau pelajar pergi tengok Maybank dia biasa ada dua tingkat kan. Tingkat bawah tu tingkat yang kita biasa nak keluarkan wang ke kat bawah tu ada ATM machine ke dan sebagainya. Ah uh, tapi kat tingkat atas tu biasanya adalah untuk Maybank Investment ya. Jadi Uh, kalau pelajar berminat nak beli saham di Bursa Malaysia ni, boleh pergilah naik ke tingkat atas tu, dekat Maybank investment tu, sebab kalau dekat, dekat bawah ni adalah untuk keluarkan duit uh, untuk simpan duit, untuk clearkan cek, untuk pergi ATM uh, itu adalah antara operasi yang dibuat di tingkat bawah ni lah uh, katalah kita nak beli kereta ke uh, pun kita pun pergi jumpa, jumpa lah pegawai dekat tingkat bawah ni, eh, untuk kita buat pinjaman kenderaan ataupun untuk beli rumah ke, untuk pinjaman perumahan eh, dan sebagainya tapi kalau nak pergi nak beli saham ni tak boleh kat bawah ni kena pergi bahagian biasanya tingkat atas. dan dia ada banyaklah contohnya macam RHB pun ada juga untuk bahagian untuk investment, banyak bank-bank yang um, merupakan juga uh, agen bagi stock broking firms ini. Okey, jadi bila kita naik ke atas ni, kita dah confirm lah. Okey, kita pun bolehlah berbincang dengan orang yang dia sebut sebagai Remizer. Okey, dekat atas ni ada Remizer lah yang boleh membantu kita dari segi pelaburan kita dan kita boleh berbincang dengan dia um, ke, maksudnya syarikat mana yang kita hendak buat pelaburan. Okey, namun begitu, sekiranya kita... Tak pasti sangat nak, nak melabur di mana dan kita pun takut risiko kerana apa risiko tinggi ya apabila kita melabur dalam amanah saham, dalam saham ni kerana kalau kita uh, tersilap langkah mungkin jadi uh, pelaburan kita tidak menguntungkan malahan merugikan kita jadi uh, saham ni adalah sesuatu yang uh, berisiko tinggi tapi sekiranya uh, keadaan ataupun rezeki baik maka apa ni pelaburan tu boleh jadi pelaburan yang sangat menguntungkan berbanding dengan segala bentuk pelaburan-pelaburan lain okey alright itu saham tapi kalau misalkan kita tak sure tak pasti nak melabur dekat mana adalah lebih baik kita pergi melabur di amanah saham Okay pernah dengar tak ASB. Amanah saham Bumi Putera kadang-kadang masa kecil-kecil kan. Ada datang ke sekolah-sekolah untuk buka akaun ASB ke dan sebagainya. Okey ataupun kita panggil ni sebagai unit amanah. Ya, pelaburan dalam unit amanah ataupun unit trust. Jadi kalau kita simpan dalam unit amanah ni unit amanah ni kalau pelajar nak tahu banyak bank ada ada menyediakan unit amanah eh ataupun unit trust eh, mungkin pelajar boleh pergilah pergi ke uh, Maybank ke Public Bank ke tanya eh dekat bahagian bawah tu saya nak simpan dekat unit trust lah macam mana eh ah, sebagai contoh okey so, saya so, hampir semua bank dia ada menawarkan uh, perkhidmatan untuk unit amanah ni yang mana kita kita simpan duit kita dalam unit amanah ni Ya, kita laburkan duit kita dalam katalah kita ada 100, kita simpanlah duit kita 100, maka dalam unit amanah ni akan ada pengurus-pengurus yang berkelayakan, yang dilantik untuk melaburkan duit kita ni ke dalam saham. Okey, jadi bukan kita yang pilih lah. Naklah buka mana kat mana kat mana bukan kita pilih. Ha, ini dia pengurus-pengurus yang pakar yang dilantik oleh bank tersebut untuk menguruskan a uh, wang yang kita laburkan tadi. Ha, itu dia uh, cara eh uh, daripada uh, amanah saham bagaimana ia beroperasi. Okey. Dan kita boleh tengok juga berkenaan dengan a um, hartanah. Okey, pelaburan hartanah adalah Uh, pelaburan atas aset yang tidak alih. Ya, maksudnya kita tak boleh pindahkan dia. Contohnya macam rumah kediaman, mana kita boleh pindahkan kan? Kedai, tanah, ini semua adalah bentuk pelaburan dalam bentuk hartanah. Okey, dan pelabur perlu mengambil kira berbagai aspek sebelum membuat pelaburan. Faktor-faktor yang akan dipertimbangkan dalam pelaburan hartanah adalah seperti keadaan ekonomi, keupayaan menjana uh, untuk ataupun meningkatkan uh, pendapatan ya sebabnya kalau kita melabur katalah kita beli rumah eh kita kena pastikan bahawa rumah tu rumah yang um, disukai untuk orang lain sewa eh tak bolehlah kita sewa kita beli rumah tapi rumah tu tempat yang terpencil dan berbahaya sebagai contoh jadi orang tak nak sewa rumah kita ah bahaya juga eh jadi kenalah di lokasi yang bersesuaian ya serta prospek-prospek yang uh, bagus untuk memastikan harga hartanah itu semakin meningkat. Okey, uh, bila orang beli hartanah, hartanah ni bab um, rumah, tanah dan sebagainya ni biasanya dia akan harganya akan meningkat. Eh, mungkin uh, pada tahun ni kita beli rumah bernilai katalah harganya adalah 70,000 okey, tapi nanti lagi 10 tahun, kita tidak pasti berapa harganya. Mungkin meningkat sehingga RM400,000 um, uh, sebagai contoh. Jadi ini adalah satu peningkatan yang sangat besar. Namun begitu, kalau lokasinya bagus, kalau kemudahannya bagus ya, berada dalam persekitaran yang baik, perjiranan yang baik, maka uh, kita berkemungkinan untuk mendapat pulangan yang tinggi. Tapi kalau contohnya lokasinya tak begitu baik, tiada akses jalan raya ke tempat tersebut, tiada supermarket, jauh daripada sekolah, jauh daripada Um, um, apa tu, facilities ataupun kemudahan-kemudahan Maka uh, mungkin juga um, Hartanah tersebut tidak menjana uh, pendapatan yang tinggi Dan juga har harga semasanya juga tidak meningkat dengan begitu tinggi Okay Jadi um, Individu yang melabur dalam hartanah akan menerima pulangan pelaburan dalam bentuk sewa Ataupun dalam bentuk keuntungan modal eh, Apa maksud? Kalau katalah cikgu dah ada rumah sekarang Rumah ni cikgu tak sewakan lah sebab cikgu duduk kat dalam rumah ni ha, Tapi kata-katalah cikgu beli satu rumah lain Cikgu beli satu rumah lain Takkan cikgu nak duduk dua rumah kan Jadi cikgu duduk satu rumah je lah eh, Rumah ni cikgu nak buat apa jadi cikgu pun bolehlah sewakan cikgu sewakan. Jadi bila cikgu sewakan, maka cikgu pun akan dapat uh, bayaran uh, bulanan lah. Ada ada pendapatan bulanan dalam bentuk sewa. Dan katalah, katalah rumah ni katalah cikgu beli harganya RM50,000. Dan setelah 20 tahun cikgu sewakan, kemudian cikgu rasa macam uh, cikgu macam nak jual lah rumah ni sebab uh, dah tak nak, tak nak simpan rumah ni lagi maka katalah cikgu uh, jual Uh, pada nilai uh, sebanyak RM500,000 sebagai contoh kerana setelah 20 tahun harganya meningkat sebagai contoh uh, maka hasil daripada jualan ini ya itu sebagiannya kita sebut sebagai keuntungan modal kerana apa dulu cikgu beli harga RM50,000 je uh, sekarang jual dah RM500,000 jadi di samping